Baik, assalamualaikum dan salam sejahtera Nasional 8 edisi 13 Januari 2016. Saksikan paparan utama malam ini. Pengubah suaian bajet 2016 diumum Perdana Menteri 28 Januari ini. Malaysia kutuk serangan pengganas di Sultan Ahmed, Turki. Pengubah suaian bajet 2016 akan diumum Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak 28 Januari ini. Ketua Setiausaha Perbendaraan Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Serigar Abdullah memberi jaminan pengubah suaian ini tidak akan melibatkan sebarang pemotongan gaji dan elaun penjawat awam. Sebaliknya, ia akan meliputi pelbagai langkah penjimatan melalui 24 kementerian tanpa menjejaskan mekanisme penyampaian kerajaan serta langkah menyemak semula keutamaan bagi projek pembangunan yang boleh memberi pulangan berganda. You make sure government delivery mechanism will go ahead. Civil servants salary we won't cut. That one must make sure we more inward and so on, so that must make sure the delivery mechanism is intact. And we will also ensure pro-growth, like those projects in the pipeline, that all will go on. Manfaat dan pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM kepada rakyat juga tidak akan terjejas. Unjuran pertumbuhan ekonomi negara bagaimanapun akan disemak semula bagi menyesuaikannya dengan kedudukan ekonomi semasa. Dua pegawai Pejabat Tanah dan Galian PTG Pahang mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Kuantan atas pertuduhan menerima wang tunai RM30,000 daripada seorang pelombong haram bauksit Rabu lalu. Tertuduh penolong pegawai tanah Fadli Abdul Malik, 35 tahun, dan pegawai takbir dan diplomatik Said Umar Khalil Said Khalid, 34 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Habibah Muhammad Yusof semasa pertuduhan dibaca secara berasingan. Suapan itu didakwa diterima dari Anurul Hirak Abu Bakar, 33 tahun, sebagai balasan untuk tertuduh memberi pelindungan kepadanya yang menjalankan aktiviti pelombongan bauksit secara haram di Bukit Goh, Kuantan, Pahang. Fadli yang juga penolong pegawai penguatkuasa turut menghadapi satu lagi tuduhan menerima wang tunai RM35,000 daripada Anurul Hirak antara pukul 4 hingga 4.30 petang 18 November lalu di dalam kereta di sebelah restoran di Kampung Baru, Peramu, Kuantan. Suapan itu didakwa untuk memberi pelindungan kepada Anurul Hirak dengan cara menjual borang pemindahan mineral borang 13D kurungan sub peraturan 84 kurungan 4 di bawah Peraturan-Peraturan Mineral 2005 atas nama syarikat Aras Kuasa Sendirian Bahad. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Syafina Syabudin mengikut Seksyen 17A Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama. Seksyen itu memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang RM10,000 atau 5 kali nilai suapan yang mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Hakim Habibah Muhammad Yusof kemudian membenarkan jaminan RM10,000 ke atas kedua-dua tertuduh. Kes akan disebut semula 5 Februari ini. Kedua-dua tertuduh yang berasal dari Pekan Pahang membayar jaminan itu. Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya serangan pengganas di daerah pelancongan popular Sultan Ahmed di Istanbul, Turki semalam yang meragut sekurang-kurangnya 10 nyawa dan mencederakan 15 orang yang lain. Simpati dan takziah kepada kerajaan dan rakyat Republik Turki serta kepada keluarga dan mangsa yang terlibat juga disahirkan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak turut melahirkan rasa duka cita dengan insiden pengeboman di Istanbul, Turki yang mengorbankan banyak nyawa. Menerusi akaun Twitter dan Facebook beliau, Perdana Menteri menegaskan insiden itu menunjukkan bahawa peperangan menentang ekstremisme perlu sentiasa menjadi keutamaan.
Tidak wujud kem yang melatih militan IS di negara ini. Namun, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar tidak menolak kemungkinan kem sedemikian wujud di selatan Filipina berdasarkan sokongan terbuka kumpulan pejuang di wilayah berkenaan terhadap IS. Dan buat masa ini memang kita sahkan tidak ada kem-kem latihan untuk kanak-kanak ke ataupun untuk dewasa ke untuk kumpulan ISIS ini di Malaysia. Ya. ASEAN memang ada. Ya. Kita tahu bahawa selatan Filipina adalah merupakan salah satu tempat yang secara terbuka mereka telah memberi sokongan kepada ISIS. Jadi kemungkinan besar kem-kem latihan itu di sana tidak boleh kita ketepikan. Jelasnya, dalam menghadapi isu berkaitan IS, para anggota dalam ASEANAPOL mempunyai mekanisme tersendiri untuk bertukar maklumat dan pengalaman bagi menangani ancaman kumpulan berkenaan yang semakin berleluasa dan bersifat global. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis serah terima tugas pengarah eksekutif dan pengarah perkhidmatan polis Sekretariat ASEANAPOL. Majlis dipengerusikan Ketua Polis Republik Indonesia Badruddin Haiti. Dalam pada itu, Tan Sri Khalid juga mahu penahanan seorang pelajar 16 tahun yang terpengaruh dengan ideologi IS dijadikan pengajaran kepada mereka yang memperlekeh serta tidak mempercayai bahawa pergerakan militan itu adalah satu ancaman kepada negara dan masyarakat. Ini yang kita risaukan. Dan inilah yang saya selalu ingatkan kepada masyarakat kita, terutamanya mereka yang memperlekehkan peringatan kita tentang threat daripada IS ini. Karena masih ada lagi pihak yang mengatakan kita ini bermain wayang. Jelasnya, penyebaran ideologi IS tidak hanya tertumpu di sekolah aliran agama sahaja. Isnin lalu, polis menahan seorang pelajar lelaki di sebuah pasaraya di Sungai Petani, Kedah selepas didapati berpakaian hitam dan bertopeng seperti anggota kumpulan militan IS. Ketika seluruh negara sedang bersiap sedia menghadapi ancaman fenomena El Nino, masih terdapat mereka yang tidak peka dengan melakukan pembakaran terbuka. Sehingga semalam, Jabatan Alam Sekitar telah mengesan 33 kes pembakaran terbuka di seluruh negara, melibatkan 9 kes di kawasan hutan, 12 kes kawasan pertanian, 9 kes kawasan beluka, 1 kes di kawasan industri dan 2 kes pembakaran terbuka kecil. Dan sebanyak 4 kes pembakaran terbuka telah dikenakan tindakan kompaun. Satu kes dikeluarkan notis arahan dan satu kes telah dikeluarkan surat arahan. Sehubungan itu, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dalam satu kenyataan memberitahu kementeriannya serta agensi-agensi terlibat sedang mempertingkat usaha pencegahan terhadap aktiviti tersebut yang berpotensi menyebabkan jerebu. Antara tindakan yang diambil, mengaktifkan pelan tindakan pencegahan pembakaran terbuka di seluruh negara juga mulai semalam meliputi aktiviti-aktiviti rondaan darat. Ia bagi memantau dan menguatkuasa terutama kawasan-kawasan yang telah dikenal pasti mudah terbakar selain tindakan mahkamah bagi kes-kes pembakaran terbuka di kawasan tapak binaan, industri dan ladang. Pemantauan rapi juga dibuat ke atas kawasan-kawasan tanah gambut. Penguatkuasaan juga dipertingkat ke atas punca-punca pencemaran udara. Sementara melalui udara pula, pihak kementerian membuat pemantauan bagi mencegah kebakaran hutan. Mesyuarat Induk Jerebu Kebangsaan yang akan dipengerusikan beliau sendiri dijadual 11 Februari depan bagi membincangkan tindakan pencegahan jerebu dan tindak balas kecemasan antara agensi bagi menangani situasi jerebu yang tidak menentu semasa cuaca panas dan kering. Guru besar boleh mengeluarkan arahan untuk menghentikan sebarang kegiatan di luar bilik darjah sekiranya cuaca terlalu panas berikutan El Nino. Timbalan Menteri Pendidikan P. Kamalan Nadin berkata mereka boleh merujuk pekeliling sedia ada. Menurut Kamalan Nadin, guru besar juga boleh berhubungi pejabat pendidikan daerah PPD untuk sebarang rujukan atau mendapatkan nasihat.
Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma akan mengimport lebih banyak barangan mentah bagi menstabilkan harga barangan tersebut di pasaran. Ini sebagai persediaan bagi menghadapi musim kering berikutan fenomena El Nino. Menurut Presiden Farma, Tan Sri Badaruddin Amiruddin, pihaknya akan mengenal pasti terlebih dahulu barangan mentah termasuk sayur yang berkemungkinan akan mengalami kekurangan bekalan kerana El Nino itu. Barangan-barangan mentah itu juga akan dipastikan tidak diimport dalam kuantiti terlalu banyak sehingga boleh menjejaskan pendapatan petani kecil tempatan. Tan Sri Badaruddin berkata demikian di Kuala Langat selepas membuat lawatan ke pusat pengumpulan hasil ladang Farma. Bekalan air di Melaka dijangka mencukupi bagi menampung permintaan pengguna pada musim panas sekarang yang dijangka berlarutan sehingga Mac depan. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun berkata paras air di tiga empangan iaitu empangan Durian Tunggal di Alur Gajah berada pada kapasiti 95%, empangan Jus di Jasin 80% dan empangan Asahan di Jasin 100%. Kita boleh selesa sehingga akhir Mac, Alhamdulillah, kalau suasana kering. Jadi kita doa supaya ada hujan juga interval di antaranya dan insyaAllah kita akan dapat bekalan air yang berterusan. Jadi rakyat Melaka tak perlu risau catuan bekalan air ataupun potongan air pada pengurusan air pada musim panas ini kerana kita telah mengurusnya dengan baik insyaAllah. Sementara di Kedah, paras air di tiga buah empangan di negeri itu belum mencapai tahap kritikal biarpun cuaca panas luar biasa berlaku di kawasan utara ketika ini yang dikaitkan dengan fenomena El Nino. Empangan Pedu mencatatkan paras air sekitar 94.91 meter, empangan Muda 99.6 meter dan empangan Ahning 109.49 meter. Pengerusi jawatan kuasa Kerajaan Tempatan, Bekalan Air, Sumber Air dan Tenaga, Badan-Badan Bukan Kerajaan Negeri Kedah, Dato' Badrul Hisham Hashim berkata, empangan Pedu mempunyai 922 juta meter padu air, empangan Muda 138 juta meter padu dan empangan Ahning 232 juta meter padu. Ketiga-tiga empangan terbabit boleh menampung takungan air berjumlah lebih 1 bilion meter padu. InsyaAllah. Masalah bekalan air yang kritikal sehingga menyebabkan catuan air terpaksa dilakukan tidak sama sekali berlaku di Kedah kerana kesemua empangan kita walaupun mengalami sedikit penurunan jumlah meter padu air tetapi masih boleh menampung keperluan penduduk-penduduk secara keseluruhannya. Jadi saya juga ingin menyatakan di sini rakyat negeri Kedah jangan panik kerana kita mempunyai empangan yang masih lagi mempunyai kapasiti air yang mampu untuk bertahan. Orang ramai dinasihat tidak melakukan pembakaran terbuka, membuang puntung rokok atau bahan mudah terbakar ke atas rumput kering. Pada masa sama, semua agensi dan jabatan berkaitan seperti Lembaga Kemajuan Pertanian Muda, MADA serta Jabatan Parit dan Saliran, JPS juga perlu menyalurkan maklumat dari masa ke masa kepada rakyat. Semua agensi di bawah akan bekerjasama dengan jabatan-jabatan masing-masing bagi memantau paras air sungai dan empangan yang membekalkan sumber air mentah kepada loji-loji perawatan air. Dan pelan kontingensi bekalan air akan diaktifkan sekiranya keadaan paras sungai dan empangan menyusut kepada paras kritikal. Fenomena El Nino yang berlaku ketika ini boleh menyebabkan pengurangan jumlah hujan antara 20 hingga 60% dan kenaikan suhu sekitar 0.5 darjah Celsius hingga 2 darjah Celsius. Seketika nanti, pendaki wanita negara cedera terjatuh di Gunung Aconcagua. Esok tanggal 14 Januari 2016, genap 40 tahun
pemergian negarawan Ulung yang juga Perdana Menteri Malaysia kedua, Allahyarham Tun Abdul Razak Hussein. Dan Allahyarham akan sentiasa diingati sebagai pemimpin berjiwa rakyat serta tebal dengan semangat membantu rakyat miskin dan terpinggir. Hasil idea dan kesungguhan beliau wujud MARA, FELDA, FELKRA, Dasar Ekonomi Baru, Rancangan Baru Malaysia serta Rukun Negara yang menjadikan Malaysia sebuah negara progresif. Bersama Syahrir Zarapuddin berkongsi bingkisan khas Memorial Tun Abdul Razak. Memorial Tun Abdul Razak Kuala Lumpur memaparkan pelbagai kisah perjalanan hidup Allahyarham. Bangunan ini berasal daripada bangunan Seri Taman, iaitu kediaman rasmi Tun Abdul Razak dari tahun 1962 sehingga beliau meninggal dunia pada Januari 1976. Ia dijadikan Memorial Tun Abdul Razak bagi memperingati jasa dan sumbangan beliau terhadap bangsa dan negara. Selain kegigihan Tun Abdul Razak memacu desa dan kota untuk memenuhi impian bangsa dan negara, Bilik Gerakan Negara, Negeri dan Daerah, Buku Merah, Buku Hijau, Rancangan Malaysia Pertama dan Kedua adalah contoh praktikal kaedah beliau melaksanakan perancangan pembangunan. Baik, inilah dia gambaran sebenar Bilik Gerakan Negara yang pada keseluruhannya dikekalkan dari segi susunan perabot dan juga perkakasan yang ada di Bilik Gerakan Negara, sama seperti pada zaman Tun Abdul Razak dahulu, adanya jata negeri-negeri. Dan yang paling menarik kalau saya boleh kongsikan, ini antara buku merah yang original sebenarnya, buku merah yang pastinya memberi makna besar kepada apa yang kita nikmati di Malaysia pada hari ini. Buku merah ini memberi maksud ataupun lambang kepada idea kepada pembangunan di Malaysia itu sendiri. Sebagai mengenang sumbangan Tun Abdul Razak dalam membangunkan negara, beliau diberi gelaran Bapa Pembangunan. Keseluruhan pameran dibahagikan kepada dua fasa. Fasa pertama mempamerkan kira-kira 650 bahan dan boleh dikategorikan kepada tiga kumpulan besar, iaitu bahan-bahan arkib, bahan-bahan muzium dan bahan-bahan perpustakaan. Semua bahan dipamerkan mengikut 16 tajuk tertentu, antaranya ialah biografi, personality, pertahanan, pelajaran dan yayasan Tun Razak. Fasa kedua mempamerkan kira-kira 1,580 bahan mengenai penglibatan dan kegiatan Tun Abdul Razak semasa menjawat jawatan Menteri dan Perdana Menteri. Ini adalah gambaran suasana sebenar Bilik Perdana Menteri Malaysia yang kedua, Allahyarham Tun Abdul Razak. Dapat kita saksikan sebenarnya bilik ini berada di Jalan Datuk On, pejabat sebenar Perdana Menteri, tetapi suasananya dibawa ke memorial ini untuk tatapan para pengunjung. Dan di sini dapat kita saksikan diletakkan antara pingat-pingat yang pernah diterima oleh Allahyarham Tun Razak dalam dan juga luar negara, dan juga termasuklah potret-potret beliau bersama pimpinan-pimpinan besar dan potret keluarga Allahyarham. Dapat kita saksikan cuba teka yang mana satu yang amat berhormat, Perdana Menteri kita sekarang, Datuk Seri Najib Tun Razak. Ini adalah Perdana Menteri kita sekarang, Datuk Seri Najib, semasa kecilnya. Bagi menarik lebih ramai pengunjung ke memorial, esok Perdana Menteri dijadual melancarkan aplikasi baru yang diterbitkan Arkib Negara. Teknologi ini merupakan teknologi aplikasi mobile, di mana apabila kita menghalakan kebahan pameran itu, dia akan keluar maklumat-maklumat tambahan dan juga video-video berkaitan dengan bahan tersebut. Sudah tibalah masanya Memorial Tun Abdul Razak ini kita pertingkatkan cara penyampaian kita. Temubual eksklusif bersama anak anda dan rakan karib Allahyarham Tun Razak akan kami bawakan dalam bingkisan khas mengenang 40 tahun pemergian Tun Razak esok. Laporan Syahril Sarapudin untuk RTM. Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Azam Shah hari ini berkenan menerima ijazah Doktor Kehormat dalam Pengurusan Strategik dan Kepimpinan dari Management and Science University MSU. Ia bersempena Convocation MSU kali ke-18. Tuanku Abdul Halim menerima anugerah berkenaan daripada Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah selaku Chancellor MSU dalam istiadat convocation khas yang diadakan di Dewan Suri Maharaja Istana Negara. Sementara itu, Presiden MSU Profesor Tan Sri Dr. Muhammad Syukri Abdul Yajid berkata, anugerah berkenaan merupakan penghargaan kepada Tuanku Abdul Halim berikutan keprihatinan baginda dalam bidang pendidikan. Anugerah tersebut juga sebagai mengiktiraf kepimpinan Tuanku
Tuanku dalam bidang ketenteraan sebagai pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia. Turut hadir Pro Chancellor MSU Tan Sri Dr. Wan Muhammad Zahid Muhammad Nordin. Pendaki wanita negara Siti Hanisah Syahrudin yang kini dalam misi melengkapkan pendakian ketujuh puncak tertinggi dunia di Gunung Aconcagua, Argentina mengalami kecederaan selepas terjatuh ketika mendaki ke puncak gunung itu semalam. Menurut Presiden Kelab Eksplorasi Tujuh Benua Malaysia KE7B, Muhammad Mukara bin Mukhtarudin, Siti Hanisah terpaksa diselamatkan menggunakan helikopter untuk dibawa turun ke kaki gunung sebelum dibawa ke hospital. Keadaan Siti Hanisah hanya akan diketahui selepas menjalani X-ray. Siti Hanisah memegang rekod sebagai pendaki Everest Malaysia termuda menawan puncak tertinggi di dunia itu pada 2013 dalam usia 23 tahun. Kini beliau dalam misi dinamakan KE7B Sri Kandi Tujuh Benua, iaitu misi untuk menjadi pendaki wanita Malaysia pertama mencapai puncak tujuh gunung tertinggi di tujuh benua. Antara kejayaan beliau sebelum ini berjaya menawan puncak tertinggi di benua Afrika iaitu Gunung Kilimanjaro, puncak Elbrus di benua Eropah, puncak Kosciuszko di benua Australia selain Gunung Everest di benua Asia. Sementara itu, seorang lagi pendaki dari Johor, Muhammad Hafiz Bacuk yang mengiringi pendakian Siti Hanisah berjaya sampai ke puncak Aconcagua iaitu puncak tertinggi di benua Amerika Selatan dengan ketinggian 6,962 meter. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 29 Mac ini untuk mendengar hujahan lanjut dalam permohonan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan isteri Datin Sri Rosmah Mansor untuk memadamkan pembelaan berkaitan komen berpatutan oleh Naib Presiden PKR Muhammad Rafizi Ramli dan satu pihak lagi dalam saman fitnah berhubung isu subsidi minyak. Hakim Dato' Nuraini Abdul Rahman menetapkan tarikh berkenaan bagi membolehkan kedua-dua pihak memfailkan hujahan bertulis komprehensif berhubung perkara itu. Peguam Datuk Muhammad Hafarizam Harun yang mewakili Datuk Seri Najib dan isteri berkata, kedua-dua anak guamnya memohon memadamkan pembelaan komen berpatutan oleh Muhammad Rafizi dan pemilik portal media rakyat Chan Chi Kong atas alasan perkara yang disebut itu adalah pernyataan fakta dan bukannya komen berpatutan. 16 April tahun lalu, Datuk Seri Najib dan isteri selaku plaintif memfailkan saman mendakwa Muhammad Rafizi telah memberi ucapan berbaur fitnah terhadap mereka dalam satu forum berkaitan subsidi minyak di Bandar Tun Razak, Kuala Lumpur pada 22 November 2014. Mereka mendakwa ucapan Muhammad Rafizi telah dirakam oleh media rakyat yang kemudiannya dimuat naik ke laman web YouTube dan portal media rakyat. Dato' Sri Najib dan isteri seterusnya mendakwa Chan turut berkongsi rakaman yang sama dalam laman Facebook media rakyat yang boleh diakses secara bebas oleh pengguna internet seluruh dunia. Dato' Sri Najib dan isteri menuntut antara lain ganti rugi am, ganti rugi teruk dan ganti rugi teladan yang akan ditaksir oleh mahkamah selain faedah dan kos. Tempoh penahanan terhadap seorang pengasuh sebuah taskar di Taman Bunga Raya Jitra dilanjutkan kepada tahanan remand 4 hari bermula hari ini. Penahanan bagi membantu siasatan berhubung kes seorang bayi lelaki berusia 3 bulan yang mengalami kecederaan disyaki akibat didera. Perintah tahanan reman dikeluarkan Majistret Mahkamah Jitra Muhammad Khairul Hafizuddin Ramli terhadap wanita berusia 37 tahun itu. Dalam kejadian 2 hari lalu, mangsa Al-Fatih Ashraf dari Taman Resak Changlun cedera di bawah dagu sebelah kiri, ubun-ubun kepala dan kesan merah pada bahagian pipi kiri ketika ditempatkan di taska itu. Semalam, tertuduh ditahan di taska berkenaan kira-kira pukul 3 petang bagi membantu siasatan. Al-Fatih kini sedang menerima rawatan lanjut di Hospital Sultanah Bahiyah HSP Al-Ustar. Keadaannya dilaporkan masih kritikal. Di Pulau Pinang, Mahkamah Session Balik Pulau menetapkan 16 Februari depan untuk pengurusan kes seorang pengawal keselamatan yang didakwa membunuh seorang pelajar perempuan tingkatan 5
di rumah keluarganya di Teluk Kumbar Oktober lepas. Hakim Sitarun Nisa Abdul Aziz menetapkan tarikh itu selepas timbalan pendakwa raya Syafiq Mahdi memaklumkan bahawa laporan bedah siasat mangsa masih belum siap. Pada 6 November lalu, Tarmizi Yaakob, 20 tahun, dihadapkan ke Mahkamah Majistret atas pertuduhan membunuh Intan Suraya Mawardi, 17 tahun, di dalam sebuah rumah pangsa Blok 5-118, Flat Bandar Baru Perda, Teluk Kumbar, antara pukul 7.30 pagi dan 7.30 malam, 25 Oktober lepas. Tertuduh yang tidak diwakili peguam didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan yang membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Prestasi kewangan Khazanah Nasional Berhad tahun lalu kekal berdaya tahan dengan nilai portfolio aset boleh direalisasi RAV meningkat 3.2% menjadi RM150.2 bilion. Portfolio nilai bersih diselaraskan NWA sayap pelaburan negara itu bagaimanapun susut sedikit pada 1.6% menjadi RM109 bilion berbanding tahun sebelumnya. But it was in line more or less with the KLCI 1% decline. And we actually, as you know, invest in a fairly diversified portfolio. And our performance has shown, maybe in the next chart or next one or two charts will show, actually outperform in 6 of the 7 reference markets. Keuntungan sebelum cukai tidak diaudit khazanah berada pada 1.18 bilion pada tempoh sama berbanding 3.22 bilion ringgit sebelumnya. Sepanjang 2015, syarikat itu telah melaksanakan 23 pelaburan berjumlah 8.7 bilion ringgit dan 10 pelupusan pelaburan bernilai 5.3 bilion ringgit yang menghasilkan keuntungan 2.9 bilion ringgit. Khazanah turut mengisytiharkan dividen berjumlah 1.05 bilion ringgit dan cukai yang dibayar berjumlah 136 juta ringgit. Dalam sidang media sama, Tan Sri Azman menjelaskan pelan pemulihan 5 tahun Malaysia Airlines Berhad MAB yang memasuki tempoh 16 bulan pelaksananya berjalan lancar mengikut jadual. Bagaimanapun masih terlalu awal untuk mengetahui sama ada syarikat penerbangan negara itu akan kembali mencatat keuntungan menjelang tahun 2018. Okay, this is going to be a 5-year plan, right? Up to, in fact, it talks about on the eve of 2020 and all that. Within that, we said yes, between 3 to 5 years. We hope MAS will be at a point of, you know, reaching profitability again. And I think we use words like financial sustainability. And one major point, Kamarul, is relisting, right? So this was our aim. Antara pencapaian utama pelan pemulihan MAB termasuk peralihan syarikat daripada Malaysia Airlines System Berhad MAS kepada MAB, pelantikan Ketua Pegawai Eksekutif Baharu Christoph Muller dan kelulusan Akta Suruhanjaya Penerbangan Malaysia. Tengku Dato' Sri Zafrul Aziz dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Bank berkuat kuasa 20 Januari ini. Beliau yang juga memegang jawatan sebagai Ketua Eksekutif Kumpulan akan meletak jawatan sebagai Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Investment Bank berkuat kuasa tarikh sama. Dalam satu kenyataannya, CIMB Bank memaklumkan pelantikan Tengku Dato' Sri Zafrul ini menggambarkan keyakinan lembaga pengarah terhadap pencapaian beliau dalam menerajui institusi perbankan itu. Sumbangan industri franchise tempatan kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia dijangka meningkat kepada RM28 bilion tahun ini berbanding 26.8 bilion tahun lalu. Menurut Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Dato' Sri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah, setakat ini 807 syarikat franchise telah mendaftar dengan kementeriannya. Jadi saya percaya hari ini memang dah mula dilihat oleh orang ramai bahawa bisnes melalui franchise ini agak mendapat sambutan dan mendapat keyakinan daripada terutama sekali ibu putera
Jadi sebab itu jumlah yang saya sebut tadi dah kita target 1,000 dah naik 800 orang yang berjaya. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena program pemantapan franchisor Bumi Putra Anjuran Perbadanan Nasional Berhad PNS. Terdahulu dalam ucap tamanya, Datuk Seri Ahmad Bashah menasihatkan usahawan tempatan agar lebih kreatif dalam menghadapi keadaan ekonomi yang tidak menentu ketika ini. Bagi memastikan survival perniagaan mereka perlu bekerja keras dan tidak terlalu bergantung kepada bantuan kerajaan semata-mata. UEM Sunrise Agenta TMS Sdn Bhd, UEM Set dan Township Management Services Sdn Bhd TMS telah memeterai perjanjian bagi membentuk sebuah syarikat usaha sama. Syarikat itu mempunyai modal berbayar RM5.5 juta dengan UEM Set memegang 70% kepentingan, manakala selebihnya milik TMS yang juga anak syarikat milik penuh Medini Iskandar Malaysia Sdn Bhd. Menurut Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Medini Iskandar Malaysia, Datuk Insinyur Khairil Anwar Ahmad, syarikat usaha sama itu bermatlamat menawarkan perkhidmatan pengurusan kemudahan bersepadu. Ini khususnya bagi pemilik bangunan dan penduduk di Perbandaran Medini serta Iskandar Puteri. I think we need a bit of time also to finalize our business plan and to make sure that we have the right suite of services at the right price. So I think sometime 2016, but I can't say whether it'll be, I doubt it'll be the first quarter, but definitely sometime this year. Tambah beliau, usaha sama itu turut memberi kelebihan kepada kedua-dua pihak dari segi keberkesanan kos dan pengurusan perbandaran yang dipertingkat. Lapan usul digariskan hasil persidangan ke-23 Speaker dan Yang di-Pertua Dewan Negara-Negara Commonwealth CSPOC di Kota Kinabalu, Sabah yang menutup tirainya hari ini. Antaranya cadangan merangka program latihan pembangunan intelektual untuk meningkatkan keupayaan semua anggota Parlimen. Bercakap pada sidang media penutupan CSPOC, Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Haji Mulia berkata, program pembangunan tersebut amat penting khususnya bagi anggota-anggota Parlimen baharu. Some other countries might have it, in Malaysia we don't have that. So it would be better if the government were to make it compulsory. That must be agreed also by the political parties, that all members of Parliament maybe will go to an institution. It is not a government agency. It must be something private. Antara cadangan lain, aspek keselamatan Parlimen dan akses awam, usaha melindungi keistimewaan Parlimen dan kajian semula peraturan tetap dari semasa ke semasa. Sementara itu, para delegasi CSPOC menyifatkan persidangan kali ini amat berhasil. It's an investment in those people so that those people as members of Parliament can do their job better to represent their constituencies, and whether they be government or opposition members of parliament. This is the experience of what happens in other parliaments, so we can gain from that. And it's about gaining from the knowledge that we share and exchange. So what I would say to you is, this has been an excellent conference in learning and getting better knowledge. We come here to share experiences. We exchange ideas. When we get home, we share what we have learned from here. Exchanging ideas, learning from other people's experiences rather than having to reinvent the wheel so that we can move towards the improvement. Persidangan CSPOC selama 4 hari itu dihadiri 48 speaker dan Dewan Negara Commonwealth. Baik, seketika nanti ikuti segmen sukan bersama rakan penyampai Akhtar Hamzah. Baik, silakan Akhtar. Zulfahmi Karudin cuba nasib dalam WSBK. Assalamualaikum, terima kasih Kamal dan juga Farhatul.
Baiklah, kita mulakan sukan dengan perkembangan permotoran. Selepas 6 tahun bersaing dalam MotoGP, akhirnya Zul Fahmi Khairuddin membuat keputusan untuk beraksi dalam kejuaraan Superbike Dunia WSBK dan bakal beraksi bersama pasukan Aurelac Racing pada penampilan sulungnya tahun ini. Pasukan yang berpengkalan di Spanyol itu akan memulakan ujian pramusim di Little Jerez hujung bulan ini. Selepas kecewa dengan prestasi tidak menentu dalam saingan kejuaraan motosikal dunia MotoGP, Zul Fahmi merubah haluan dengan beraksi dalam saingan WSBK musim ini. Zul Fahmi yang mengikat kontrak selama 2 tahun bersama pasukan berpengkalan dari Spanyol, Aurelac Racing, berterima kasih kepada Ketua Pegawai Eksekutif Litar Antarabangsa Sepang SIC, Dato' Razlan Razali yang masih menaruh kepercayaan untuk beliau terus beraksi. Jelas Fahmi beliau tidak melihat aksi di WSBK sebagai turun pangkat. Sebaliknya menganggap ia cabaran baru dan mahu merebut peluang tersebut untuk kembali bangkit sekaligus membuktikan beliau masih penunggang terbaik di Malaysia. Saya yakin Super Sport ini adalah satu cabaran baru bagi saya dan baru-baru ni saya ada mencuba motor 600, memang agak berlainan daripada motor 3 bike, tetapi saya enjoy lebih bila saya ride Super Sport bike sebabnya saya used to train dengan production bike. Tambah Zul Fahmi, persiapan ke arah cabaran baru itu telah bermula sejak 2 bulan lalu sebelum melakukan ujian pramusim di Litar Jerez hujung bulan ini. Dalam pada itu, Dato' Razlan Razali menjelaskan pengalaman luas beraksi selama 6 musim dalam MotoGP memberikan kelebihan bagi Zul Fahmi dan ini membuka peluang buat beliau beraksi dalam saingan lebih besar seperti SBK atau Moto2. Dan bagi saya, apa yang saya nasihatkan ke Fahmi ialah kalau ada peluang untuk remain di World Championship walaupun di MotoGP ataupun SBK, stay there. Dia kena fight, ambil peluang ni, buat yang terbaik dan buat sepenuhnya. Sebab bila dah turun balik ke Championship bawah daripada World Championship, walaupun MotoGP susah nak naik balik. Jika dia maintain di World Championship, maintain lah. Kalau nak struggle lah di World Championship, jangan struggle di championship yang lain. Dato' Razlan dan Zul Fahmi ditemui pada majlis penghargaan yang diadakan di ibu kota. Hasrat jurulatih Sabah, Zeran Simonich untuk mendapatkan khidmat Rozaimi Abdul Rahman tidak menjadi kenyataan apabila bekas penyerang Harimau Muda itu menandatangani kontrak 3 tahun bersama pasukan JDT. Sebelum ini, jurulatih dari Croatia itu menaruh harapan terhadap pemain itu walaupun dilanda kecederaan pada musim lepas, dapat kembali cergas ke prestasi terbaiknya dan mampu mencuri tempat dalam skuad badak. Nyata kecewa dengan pemergian Rozaimi seperti yang dipaparkan dalam laman web rasmi JDT, Veran Simonich mengakui ia adalah kesilapannya sendiri yang menyebabkan Rozaimi disambar pasukan lain. Walaupun ada yang meragui prestasi Rozaimi sebelum ini, jurulatih itu tetap percaya kepada kemampuan Rozaimi. My mistake because I said he's a very good player and the media put in the media. If I don't put him playing, nobody asks for him because he was already a die player. But people in Malaysia respect my opinion. If I say Rozaimi good, they second him immediately. Sementara itu, pengurus pasukan Sabah Dato' Nizam Abu Bakar Titingan turut terkejut dengan laporan Rozaimi menandatangani kontrak dengan JDT. Ini kerana katanya, sebelum ini Rozaimi telah pun menyatakan persetujuan untuk menyarung jersi skuad badak. Bagaimanapun, katanya beliau akan menghubungi Rozaimi bagi mendapatkan maklumat lanjut berhubung perkara ini. Dato' Nizam ditemui media selepas menyaksikan perlawanan persahabatan pasukan Sabah dengan DYSFC yang bakal membuat penampilan sulung dalam Liga FAM. Menjelang kejohanan golf Belarusia 2016, Naib Ketua Pasukan Asia Lian Wing Chong optimis pasukannya mampu memberi tentangan kepada pasukan Eropah dalam misi memburu trofi edisi kedua yang akan bermula Jumaat.
Ia berdasarkan pengalaman dan kualiti pemain pasukan Asia yang sudah mempunyai pengalaman selain bermain di gelanggang sendiri. Faktor cuaca nyata tidak menjadi halangan buat 12 pemain yang mewakili pasukan Asia sepanjang berasi di lapangan golf Glen Mary bermula Jumaat ini. Beliau yang juga juara Order Merit Jelajah Asia 2007 menjelaskan pemain dari Asia tampak tidak berdepan masalah untuk menghadapi cuaca panas dan keadaan lapangan sepanjang sesi latihan pagi tadi.在这个场地，我相信我们亚洲队的一个选手，因为场地并不算太长，而且就是更需要的一个是准确，包括就是我们亚洲队的一个选手，对于在这样的一个场地上面的话，我相信他们能出一个好的成绩。 Tambah Lian, beliau akan membantu Ketua Pasukan Asia Jeff Milka Singh untuk berbincang dan memastikan pemain berjaya meraih mata. Pemain kelahiran Korea, Jung Hoon Wang pula melihat jurang di antara pemain Asia dan Eropah tidaklah terlalu jauh. Malah apa sahaja boleh berlaku sepanjang 3 hari kejohanan dan ranking pemain bukanlah sesuatu yang penting untuk diperkatakan. 我觉得赢了这是很有可能的。大家也知道，在去年的话，亚洲队跟欧洲队大家都是打平，包括这次来的这个场地的话，我们能看得到，在于我们虽然能从这个世界排名上看到欧洲队他们的实力。 Piala Eurasia di sisi kedua akan memulakan saingan pada Jumaat sehingga Ahad di lapangan golf Glen Mary, Shah Alam. Di KM Eropah, pemain tumpuan adalah bekas pemain nombor satu dunia, Lee Westwood. Beliau yang sudah merangkul 23 trofi jelajah Eropah pastinya merasakan tekanan untuk membantu pasukannya sepanjang saingan Piala Eurasia. Pemain berusia 42 tahun ini juga tidak mahu mengecewakan Ketua Pasukan Eropah Darren Clark yang memilihnya untuk disenarai bersama-sama 11 lagi pemain. I think Darren's probably looked at his team and sees it's a young team and you know, not too much team golf experience in it and wanted some experience in there and you know, therefore he's picked myself and Ian. Obviously when you're a captain's pick you feel a little bit more pressure to perform and validate that pick, but you know, I've been a pick for the ride a couple of times and it was the first time I played the Eurasia Cup obviously and obviously got picked this week. Selain Westwood, 5 pemain pernah beraksi dalam kejohanan match play, antaranya Ross Fisher, Søren Jensen dan Ian Poulter. Kejayaan muncul juara kejohanan squash terbuka British Junior bawah 15 tahun di England awal tahun ini membakar semangat ratu squash cilik negara Aifa Azman 14 tahun untuk tampil dengan lebih cemerlang tahun ini. Namun pada masa yang sama tumpuan terhadap pelajaran tidak diabaikan kerana beliau akan menduduki peperiksaan PT3 tahun ini. Pelancaran saya training lebih hard, training lebih banyak lah. Tingkatkan stamina dan fokus tu PT3 juga. So, this year ada PT3. Aifa ditemui selepas menerima sumbangan daripada Menteri Besar Kedah, Datuk Sri Mukhristun Mahathir di Wisma Darul Aman Nalustar. Selain kejohanan squash terbuka British bawah 15 tahun 2016, Aifa pernah menjuarai beberapa kejohanan lain sepanjang tahun lalu. Antaranya kejuaraan junior kebangsaan bawah 15 tahun, terbuka junior Pulau Pinang bawah 15 tahun, kejuaraan individu junior ASEAN dan Perfect Junior Open bawah 17 tahun. Aifa kini dianggap antara pengganti ratu squash negara, Dato' Nicole and David.
Jurulatih Persatuan Squash Kedah, Cheong Pak Kau, gembira dengan cadangan Kerajaan Negeri Kedah untuk membina sebuah kompleks gelanggang futsal dan squash yang baharu di negeri ini. Menurut Cheong, pembinaan gelanggang squash yang baharu itu akan memberi keselesaan kepada atlet squash. Sangat berbesar hatilah kepada Kerajaan Negeri Kedah kalau permohonan untuk 10 gelanggang yang kami pohon tu kalau jadi, God willing, very good untuk semua, untuk waris-waris yang lain yang mungkin nak hantar anak-anak ke. Beliau berkata ketika ini terdapat kira-kira 64 atlet cilik menjalani latihan di 5 gelanggang squash di Kompleks Hijau Kuning. Gelanggang terbabit yang dibina pada tahun 1992 diilhamkan oleh bekas Presiden Persatuan Squash Kedah, Allahyarham Dato' Ahmad Basri Akil. Baiklah, sekian sukan. Kita kembali bersama Kamal dan juga Farhatul. Silakan. Baik, terima kasih kita dengan perkembangan sukan itu tadi. Kita ke berita seterusnya. Bagi mempelbagaikan pilihan penonton setia RTM, satu program baru akan menemui penonton bermula 17 Januari ini. Program Sembang Santai bertajuk Teh Tarik Cipta itu akan bersiaran pada setiap Ahad 12.30 tengah hari di TV1, mengenengahkan cerita terbaru selebriti tanah air yang mengukir nama dari tahun 50-an sehingga 80-an. Selebriti sensasi Rosita Cik Wan yang bertindak sebagai pengacara akan menjejak dan mengimbau nostalgia kejayaan artis yang berjaya mengukir kejayaan sehingga sekarang. Menariknya, Cita juga akan menyajikan teh tarik yang dibuatnya sendiri kepada setiap tetamu rancangan. Program Teh Tarik Cipta ni kita mengimbau kembali nostalgia seniman, seniwati tanah air kita yang mana kita dah lama tak tengok kat TV kan. Mesti kita tertanya-tanya, diorang buat apa, duduk kat mana, macam mana diorang bermula jadi pelakon ataupun penyanyi kan. So ini adalah antara yang apa yang kita nak ketengahkan dalam program Teh Tarik Cipta ni. Antara artis yang diketengahkan ialah Zaitun Sameon, Nasir Wahab, Era Fazira dan Rubiah Suparman. Pengerusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad dianugerahkan Fellow William Pitt, College Pembroke University, Cambridge. Pengiktirafan itu adalah atas kerjasama rapat Felda dengan universiti berkenaan. Laporan Zahra Osman di London. Majlis dimulakan dengan Tan Sri Muhammad Isa menandatangani buku yang memasukkan namanya sebagai anggota Universiti Cambridge dan College Pembroke. William Pitt ialah Perdana Menteri Britain paling muda dalam tahun 1783. Majlis yang berlangsung di Dewan Thomas Gray yang pernah didiami Pitt ketika beliau merupakan seorang pelajar. Pengiktirafan oleh universiti ini ialah hasil memorandum persefahaman yang ditandatangani oleh Yayasan Felda dengan College Pembroke 2 tahun lalu yang membolehkan pegawai kanan Felda mengikuti program korporat. Ini merupakan satu penghormatan kepada kumpulan Felda kerana kita telah mengadakan hubungan sejak beberapa tahun, 2-3 tahun yang lalu antara Yayasan Felda dan juga dengan Pembroke College dan diikuti pula dengan usaha sama dengan pihak Cambridge menerusi nanocarbon kita. Kita mengeluarkan grafin seperti yang kita maklum bersama dengan Cambridge University dan oleh kerana kerjasama ini nampaknya bukan saja dari segi student ataupun pelajaran tetapi dari segi sudut perniagaan juga telah merapat hubungan dengan Felda. Ini akan menjadikan hubungan ini, kolaborasi ini akan lebih baik pada masa-masa akan datang. Ini satu penghormatan kepada kumpulan Felda. Terdahulu, Tan Sri Isa telah melawat makmal Nano Systems dan diberi taklimat mengenai perkembangan terkini penyelidikan yang hasilnya dijangka akan memanfaatkan banyak sektor seperti penerbangan, otomotif dan elektronik. Ia juga telah memberi manfaat berhubung tenaga kerja dari Felda yang turut serta dalam penyelidikan penghasilan bahan-bahan nano. Baiklah, Nasional 8 edisi 13 Januari. Esok, RTM bakal mengimbau kembali perjalanan hidup dan jasa bakti Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak.
Dari pandangan ahli keluarga sehingga kekenalan rapat Allahyarham, semuanya akan dipaparkan secara eksklusif melalui program Selamat Pagi Malaysia SPM edisi khas mulai 8 hingga 10 pagi. Dan pastikan ya, anda setia menonton TV1.